Gesek-gesek kaki ya. Pandai Abang Habib. Duduk, duduk. Dia tak buang pun. Ambilkan untuk adik. Kopekkan untuk adik. Kau pandai tarik. Habis dalam mulut dulu Habib. Nanti kan tercokek. Hey man. Man tak mau makan macam tu tak elok. Hafiz. Kopekkan sikit tu adik. Kopekkan sikit tu adik. Bagi adik sikit, bagi adik sikit. Man. Elok-elok makan, tak elok macam tu man. Tak satu tangan je. Astagfirullahalazim budak ini. Habib, air Habib tu elok. Mangan takut tumpah. Eh, yang letak sebola Hamzah. Ha? Nyamuk ke? Mana? Ha, mana tadi ya tu? Aduh nyamuk sana. Sabur dah. Bukan lah, kat luar tidur malam tadi. Tak iu ke lah. Nyaduh sepatu ke. Tak bunyi. Elok-elok tak nak rebut-rebut.